Syaza Wafia Mohamed. Program TV merupakan inisiatif aktiviti pendidikan yang menyokong ke arah pembelajaran abad ke-21. TV PSS yang diwujudkan di Negeri Terengganu boleh dijadikan platform untuk mengasah bakat dan melahirkan pelajar yang berkeupayaan menangani cabaran kejaya pada masa hadapan. Sebagai menyahut cabaran, SMK Sultan Sulaiman turut menubuhkan SSTV. Majlis pelancaran telah disempurnakan oleh penerbit Esra Awani Junior Yang Mulia Raja Hisham Raja Zaid bertempat di Perpustakaan Al-Hikmah. SSTV kini telah mempunyai kru seramai 15 orang dan telah berjaya memuat naik sebanyak 34 episod ke dalam saluran YouTube SSTV. Dalam pada itu, Yang Mulia Raja Hisham Raja Zaid sempat berkongsi tentang tips-tips untuk menjadi penyampai terbaik dalam sesi sembang santai. Dalam tips beliau, seseorang pengacara atau pembaca berita hendaklah memahami setiap isi kandungan sesebuah skrip terlebih dahulu sebelum menyampaikannya. You kena sebelum you sampaikan sesuatu berita ataupun menjadi pengacara, you kena faham apa yang you nak sampaikan. Apa research you kena buat? Buat homework. Selalukan buat homework, selalukan buat latihan. Dan bila kita bercakap tentang dunia pengacaraan, ia ialah dunia yang membabitkan timbul. So, kolaborasi antara pengacara, kameraman dan kumpulan lain-lain amat penting. Jika anda boleh menguasai itu semua, insyaAllah anda boleh menjadi pengacara yang baik. Semoga SSTV bergerak maju seiring dengan TV PSS lain. Sekian, terima kasih. Thank you.